Sektor aero angkasa dijangka mencerna hasil mencecah RM30 bilion menjelang 2025. Menteri Kanan Perdagangan Antarabangsa dan Industri Dato' Sri Mohamad Azmin Ali, potensi tersebut perlu dimanfaatkan penggiat industri terutamanya perusahaan kecil sederhana PKS menerusi peningkatan rantaian nilai. Beberapa OEMs telah pun menyatakan hasrat mereka untuk mendapatkan beberapa komponen utama daripada syarikat-syarikat di Malaysia. Dan kita lihat beberapa syarikat yang besar tempatan telah mengambil kesempatan ini untuk membina projek-projek utama ini. Dan mereka perlukan sokongan daripada SMEs tempatan. Syarikat tempatan juga digesa memanfaatkan kemajuan teknologi dan pelaburan berimpak tinggi dalam sektor aero angkasa. Dato' Sri Mohamad Azmin berkata demikian selepas pelancaran Malaysia Aerospace Summit 2021, My Aero 21 di Ibu Negara. Zon pelaburan